Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arina Asbar, berita utama. Kementerian Pengangkutan MOT mendedahkan tiada sebarang kegagalan mekanikal dikesan dalam nahas bas persiaran yang mengorbankan nyawa 15 pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris di Jalan Raya Timur Barat Gerik Perak. Pada 9 Julai lalu, Menterinya Anthony Lok Siu Fook berkata dapatan itu adalah berdasarkan laporan awal teknikal oleh pusat pemeriksaan kenderaan berkomputer Puspakom. Menurutnya sistem brek termasuk brake lining dan brake drum bagi semua ganda berada dalam keadaan memuaskan tanpa sebarang ketidakseragaman atau kehausan serius. Selain itu pemeriksaan ke atas tayar menunjukkan ketebalan bunga tayar masih dalam tahap baik dan mematuhi piawaian Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ manakala komponen steering dan sistem suspensi juga berada dalam keadaan sempurna. Jelasnya tiada bukti menunjukkan kegagalan sistem mekanikal menjadi punca kemalangan berdasarkan siasatan teknikal, faktor lain seperti kesilapan manusia atau keadaan jalan berkemungkinan menjadi penyebab. Tambah Anthony, langkah penambahbaikan akan dipertimbangkan selepas siasatan penuh diperoleh bagi meningkatkan keselamatan jalan raya. Dalam pada itu, beliau turut merakamkan takziah kepada keluarga mangsa dan menegaskan komitmen kementerian memastikan keadilan ditegakkan serta tragedi seumpama itu tidak berulang. Institut Wakaf Nasional Ai Wakaf menzahirkan rasa sedih kecewa dan bimbang terhadap pendedahan serius berkenaan dakwaan penyelewengan harta wakaf Kolej Islam Malaya Kim yang dianggarkan mencecah hampir 10 bilion ringgit seperti dilaporkan media pada 13 Jun 2025. Ia menggambarkan satu pengkhianatan besar malah mencemarkan imej pengurusan wakaf di Malaysia dan mencala maruah institusi-institusi Islam yang bertanggungjawab memelihara integriti, ketelusan dan accountability. Menurutnya dakwaan bahawa aset wakaf telah disalahgunakan termasuk dilaporkan dalam syarikat perjudian dan pemindahan hak milik secara tidak telus kepada pihak tertentu adalah perkara yang amat serius. Sehubungan itu pihaknya menggesa kerajaan persekutuan untuk menubuhkan sebuah suruhanjaya siasatan diraja RCI dengan kerjasama Majlis Raja-Raja Melayu dan agensi berkaitan bagi menyiasat secara menyeluruh sejarah status semasa serta pelupusan aset wakaf Kim sejak awal penubuhan pihaknya akan bersedia menawarkan kepakaran teknikal serta perundangan dalam usaha memperjuangkan kebenaran dan memulihkan aset wakaf Kim sesuai dengan makasid dan tujuan asal pewakaf. Ayah Wakaf turut menyeru masyarakat sivil, institusi agama, ahli akademik serta bekas pelajar Kolej Islam Malaya untuk bersatu dan menyokong usaha menyelamatkan harta wakaf ini demi masa depan ummah jelasnya wakaf adalah amanah suci yang tidak boleh digadai demi kepentingan individu atau kelompok tertentu. Tiga individu ditahan bagi membantu siasatan kejadian seorang peniaga mendakwa dicederakan individu yang dikatakan kerabat Diraja Pahang bulan lepas. Menurut Ketua Polis Daerah Kuantan, Assistant Commissioner Wan Muhammad Zahri Wan Busu, Kes berkenaan akan dirujuk kepada timbalan pendakwa raya selepas siasatan selesai dilakukan. Ketika dihubungi Malaysia Gazette, beliau memberitahu pihaknya juga telah merakam keterangan 10 individu lain. Semalam beliau mengesahkan menerima laporan berhubung kejadian yang berlaku pada 8 Mei itu yang mana laporan tersebut ditularkan di media sosial sejak semalam. Wan memadzhari memaklumkan bahawa siasatan dijalankan mengikut seksyen 324 kanun keseksaan kerana dengan sengaja menyebabkan kecederaan menggunakan senjata berbahaya. Dua warga asing ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Negeri Selangor selepas pemeriksaan ke atas dua buah bot penumpang menerusi rondaan rutin Opesan dan Optiris di kedudukan sekitar 0.4 Batu Nautika Barat Daya Tanjung Harapan petang semalam. Menurut pengarah maritim Negeri Selangor, Kapten Maritim Abdul Muhammad Muhammad Saleh berkata pemeriksaan pertama dijalankan ke atas sebuah bot penumpang yang sedang bergerak dari jeti Pulau Ketam ke jeti awam Pelabuhan Kelang pada jam 5.52 petang. Tambah beliau hasil pemeriksaan pihaknya menahan seorang penumpang lelaki warga Myanmar berusia 37 tahun yang tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri yang sah dan kes disiasat mengikut Akta Imigresen 1959 Palang 63. Sementara itu katanya tangkapan kedua dilakukan pada jam 6.14 petang melibatkan sebuah bot penumpang dikenalikan seorang juragan tempatan berusia 40 tahun bersama seorang kru warga Nepal berusia 31 tahun yang sedang menuju ke Jati Royal Yacht Club. Siasatan mendapati kru warga asing terbabit menyalahgunakan permit kerja dan tidak memiliki sebarang dokumen pelaut yang sah. Kes disiasat mengikut Ordinan Perkapalan Saudaga MSO 1952 dan atau immigration atas kesalahan penyalahgunaan permit kerja. Kesemua yang terlibat termasuk bot dan individu terbabit dibawa ke JIT pasukan polis marin PPM Pulau Indah sebelum diserahkan kepada pegawai penyiasat Maritim Negeri Selangor untuk tindakan lanjut. Pasukan polis marin PPM merampas sebanyak 76 tan minyak sawit mentah CPO yang dipercayai cuba diseleweng dalam serbuan di sebuah premis tidak bernombor di Batu 15 Jalan Lahat Datu, Kinabatangan semalam. Rampasan yang dilakukan sekitar jam 11.40 pagi itu melibatkan nilai anggaran 2.33 juta ringgit berdasarkan harga pasaran semasa. Komanda PPM Wilayah 4 Sabah Assistant Commissioner Nazri Ibrahim berkata sebelum serbuan dilakukan pasukan operasi mengesan kehadiran sebuah lori tangki dan van yang disyaki digunakan untuk mengangkut serta menyimpan CPO secara haram. Jelasnya empat lelaki berusia antara 29 hingga 53 tahun yang berada di lokasi turut ditahan bagi membantu siasatan lanjut. Menurutnya dua trailer, sebuah van beberapa tangki minyak serta kelengkapan termasuk pam turut dirampas dengan keseluruhan nilai sitaan dianggarkan berjumlah 2.33 juta ringgit. Kes disiasat mengikut peraturan 5 kurungan 1 kurungan D peraturan peraturan lembaga minyak sawit Malaysia 2005 kerana menyimpan minyak sawit mentah tanpa lisin. Mayat seorang lelaki yang dikuatiri lemas ketika mandi di Sungai Sedim Kulim Kedah pagi tadi ditemukan selepas lebih sejam operasi pencarian dilakukan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kulim Hightech, Pertolong Penguasa Bomba Azmi Hassan berkata, mangsa ditemui pada jam 11.30 pagi oleh orang awam yang melakukan selaman di kawasan sungai berkenaan. Bagaimanapun, identiti mangsa berusia 20-an itu masih belum dapat dikenal pasti kerana tiada sebarang dokumen pengenalan diri ditemui. Mangsa disahkan meninggal dunia oleh kaki tangan Kementerian Kesihatan Malaysia dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Terdahulu, media melaporkan seorang lelaki di Kuatiri lemas ketika sedang mandi di lokasi perkelahan itu kira-kira jam 10.05 pagi Sabtu. Laporan mengenai kejadian diterima pada jam 10.06 pagi sebelum semua jentera FRT daripada bomba dan penyelamat BBP Kulim Hi-Tech dengan kekuatan enam anggota bergegas ke lokasi. Kita ke berita luar negara. Serangan udara besar-besaran Israel ke atas Iran dengan menyasarkan kemudahan nuklear Dinatanz, kilang, kilang peluru berpandu serta ibu pejabat ko-pengawal revolusi Iran IRGC di Tehran pada Jumaat lalu memberi kesan kenaikan harga minyak dunia secara mendadak. Menurut agensi, serangannya menggegarkan pasaran global dan menimbulkan kebimbangan konflik serantau itu menyebabkan minyak mentah Amerika Syarikat AS dan Brent mencatatkan keuntungan sehari terbesar sejak Mac 2022. Menurutnya kenaikan semalam juga adalah peningkatan harga minyak mingguan terbesar sejak Oktober 2022 iaitu melonjak 7.26% dan ditutup sekitar 72.98 dolar Amerika setong bersamaan RM310 untuk minyak mentah AS. Manakala minyak mentah brand melambung 7% pada harga hampir 74.23 dolar Amerika iaitu RM315 setum. Pada awal hari yang sama harga minyak AS dan Brent masing-masing melonjak sebanyak 14% dan 13%. Sementara itu pakar strategi Bank Deutsche Jim Reid berkata untuk harga pasaran minyak mentah mungkin akan meningkat lagi. Angka korban dalam nahas pesawat Air India berhampiran lapangan terbang Ahmedabad, Gujarat pada Khamis lalu meningkat kepada 274 orang termasuk 33 bangsa di darat. Memetik laporan agensi berita Xinhua 241 penumpang dan kru disahkan maut manakala 33 lagi dipercayai merupakan penduduk di kawasan kampus Kolej Perubatan BJ Amirabad. Sementara itu Hindustan Times melaporkan kerajaan India telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa siasatan peringkat tinggi bagi menyiasat punca nahas laporan siasatan dijangka siap dalam tempoh tiga bulan. Untuk rekod pesawat malang itu dalam perjalanan ke London sebelum terlepas sejurus berlepas dari lapangan terbang Amerabad pada 12 Jun. Hanya seorang mangsa dilaporkan terselamat dalam insiden berkenaan. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama Malaysia Gazette untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Adina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.